Polis daerah Kuala Muda Kedah menahan seorang bekas komando yang aktif melakukan samun sejak awal tahun ini. Belum pun sebulan dia terlibat dalam kegiatan itu, sudah 9 kes dilapor dilakukan oleh suspek. Urin yang kita buat dapati suspek ni adalah positif syabu. Memang macam saya kata tadi, dia dalam perkhidmatan komando ni, dia ditamat dalam proses ditamatkan perkhidmatan disebab masalah disiplin dan juga dadah. So sesat kita lakukan, memang dia mengaku sebab terlibat dengan masalah penagihan dadah. Jadi selepas siasatan pihak polis Kuala Muda, kita akan serah kepada daerah yang berkaitan, iaitu Baling, Sik dan juga Ian. So all in dia ada 9 kes. 3 di Kuala Muda, 6 di daerah-daerah yang bersekitar. Suspek 26 tahun ditangkap pada 25 Januari lalu di sebuah motel di Sungai Petani. Suspek bertindak seorang diri melakukan kegiatan itu dan sering menjadikan peniaga kecil sebagai mangsa. Modus operandi suspek dengan berpura-pura sebagai pelanggan perniagaan kecil-kecilan sebelum melarikan bekas wang. Suspek juga dipercayai pernah mengisi minyak tanpa membuat bayaran. Kes disiasat mengikut Seksyen 392, Palang 397, Kanun Kesiasaan dan Seksyen 15-1 Akta Dadah Berbahaya. Suspek ditahan reman sehingga 3 Februari ini bagi membantu siasatan.